TV, KPM Assalamualaikum. Ha, selamat pagi. Ha, tadi sebenarnya kita dah tengok ada cikgu-cikgu ni pagi-pagi dah bergaduh kenapa. Ya, sebelum tu saya ni sakit. Anda sedang menonton teras di Didik TV KPM seperti biasa. Nisa nak ingatkan supaya kekal menjaga SOP. Kita masih belum menang. Kita masih melawan COVID-19 di mana haruslah kita memakai pelitup muka di kawasan yang ada ramai orang. Jaga jarak sosial sekurang-kurangnya 1 meter dan jangan lupa sentiasa cuci tangan. Guna hand sanitizer bila perlu. Nanti adik-adik nak kembali ke sekolah tu jangan lupa bawa hand sanitizer yang saiz poket tu letak dalam poket, pakai bila dah sentuh-sentuh macam-macam kita basmi kuman-kuman kita sanitasi tangan kita. Baiklah sebenarnya, apa yang berlaku pagi tadi, apa yang berlaku sebentar tadi yang bergaduh gado masing-masing dah keluar. Ha, lorat negeri masing-masing ni, adakah anda faham? Saya ada yang saya tak faham, ada juga yang saya rasa saya faham. Jadi mungkin ini akan berkaitan dengan topik kita pada hari ini di mana subjek kita adalah subjek menengah menengah atas TVET, kita akan membincangkan mengenai asas komunikasi pekerjaan. Kita dah lihat yang kedua-dua cikgu yang tengah bergaduh kalau orang temulah cakap bertaki itu kan. Ha, dia Mereka adalah guru-guru yang akan bersama-sama dengan kita. Kita berkenalan dahulu. Jom kita tonton profil ini. ingin mempersilakan Cikgu Amin daripada SMK Datuk Panglima Perang kiri Perak dan cikgu Koyum dari SMK Bandar Kota Tinggi Johor. Assalamualaikum cikgu. Kabong. Assalamualaikum. Ha baik. Keluar sampah saya. Ah, cikgu. Tak apa. Awak pun oh maaf. Ah, saya, saya saya pun keluar bahasa Perak ni ha yeah. lah. nampak yeah. ni, kan? cikgu Koyum daripada ah, saya, saya daripada Kota Tinggi Johor. Kota Tinggi ah. Johor. Macam mana ni pagi-pagi dah berbincang nak ke mana dengan dialek masing-masing ni. Baiklah rakan-rakan semua di rumah kalau anda sudah menjaga jarak sosial semua dan jika kita perlu membuka mask kita silakan cikgu okay. jangan lupa untuk simpan mask anda dengan baik simpanlah dalam saku atau kalau kita ada poket plastik dan macam Nisa cikgu nak tunjuklah kita ada bekas khas ni boleh dapatkan di kedai-kedai simpan elok-elok supaya kekal bersih kalau dah kotor bawa mask lebih untuk tukar cikgu yeah. sebenarnya kita bercakap pagi-pagi mengenai dialek ni ada kena-mengena ke dengan topik kita pada hari ini mungkin cikgu boleh jelaskan silakan cikgu Amin atau cikgu Koyum dulu baiklah pada pagi ini kita yeah. akan bercerita berkaitan dengan komunikasi macam mana kita nak berkomunikasi di tempat kerja yeah. dan juga seterusnya kita akan teruskan lagi dengan mengenal mana bahasa di tempat kerja macam mana bahasa, bahasa di tempat kerja di tempat kerja. Yeah. Kalau cikgu Amir sendiri kalau di tempat kerja mesti ada rakan-rakan dari negeri lain kan. Ya yeah, ya yeah, betul memang banyak sebenarnya oh. daripada Kelantan, pelbagai lah Kelantan, Melaka, mm. ada daripada Utara daripada utara. Perlis ya, kan? Ya, cakap utara ut tu oh, keluar. Cakap utara, hang-hang ha, macam tu ha, keluar ha, lah. Hang-hang apa kan? No. Ha, jadi kita nak tahu, adakah itu cara yang betul kita berkomunikasi di tempat kerja khususnya? Tapi cikgu, kita tidaklah bertiga sahaja. Adat mengajar cikgu mesti ada murid-murid kan? Tetapi ya. ha, jangan risau, bukan secara fizikal. Rakan-rakan kita akan bersama-sama dengan kita di Google Meet di mana kita ada rakan-rakan daripada SMK, Datuk Panglima Perangkiri. Assalamualaikum, selamat pagi, salam sejahtera. Hai adik-adik. Lambai semua. Kalau anda dengar suara Nisa, salam hai semua. Selamat pagi. Semua dah bersedia untuk kelas kita pada hari ini? Kalau dah bersedia tunjuk thumbs up. Semua thumbs up. Okey, semua thumbs up. Baiklah rakan-rakan, Nisa nak ingatkan nanti kita akan kembali ke sekolah, kita akan mengamalkan norma baharu. Jadi bila nak ucap salam pada cikgu, kita letak tangan di dada. Jom ikut Nisa, letak tangan di dada semua. Okay, ikut semua murid. Ikut semua. Oh nak dengar suara cikgu juga. Iya, <laughs> cikgu bagi tahu mereka. Dia manja Hai. dengan dengan guru. Ya, letak tangan di dada dan ucapkan selamat pagi cikgu ya. Jom kita ikut selamat pagi cikgu. Ya. Oh, alamat tertutup. Ah, jom kita ucapkan selamat pagi, cikgu. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi. Selamat pagi. Ya, selamat pagi. Hari ini bertuah jenis. ya rakan-rakan dari SMK Datuk Panglima Perang Kiri. Mereka ada cikgu ekstra hari ini. Ah, yang mana import cikgu koyum kita. Juga untuk penonton di rumah boleh sama-sama ambil nota. Okey, cikgu mungkin kita boleh mulakan dengan pengenalan subjek atau topik kita pada hari ini, cikgu. Silakan. Okey, baik. Uh, Sebenarnya, kadang-kadang ya. kita akan tanya apa yang uh, perlu kita lakukan eh, di tempat kerja eh ya. eh betul tak kan betul, betul. apa yang kita kena uh, apa yang kita perlu kuasai jika kita sebagai seorang pelajar ya. kan dan kita akan bekerja satu hari nanti apa yang kita perlu kuasai supaya market kita tu ataupun nilai diri kita tu dipandang tinggi ya kan betul tak betul ha bukan sahaja kemahiran tangan ataupun kemahiran dalam satu bidang yang kita kuasai ya kita perlu juga ada kemahiran insaniah insaniah ha kita perlu kemahiran insaniah supaya kita punya nilai diri kita tu apabila syarikat tu tengok oh Bagus. bagus. Ini bagus. Kita boleh ambil ni. Ah ha, ha, macam macam tu. Itu yang kita nak ha, tu. Ah ya kan? betul. Ha ha. Ya, yeah, uh, sebenarnya dalam mm -hmm. uh, kemahiran insania ni sebenarnya yeah. uh, dia dibangunkan oleh JPK, Jabatan Pembangunan Kemahiran. Ya. Yeah. Di mana dia melibatkan panel daripada industri. Ya. Yeah. Okey, panel daripada industri itu adalah berfungsi ya eh, Cik Nisa, eh, yeah. Berfungsi untuk uh, membangunkan apa yang sebenarnya uh, industri nak Ya. Yeah. So dia nak pekerja yang macam mana? Kemahiran apa yang pekerja ni kena ada? Mm -hmm. Jadi bila adanya panel daripada industri, mm -hmm. maka keboleh pasaran pekerja yang telah menamatkan uh, latihan, so dia mudahlah baik di peringkat uh, di peringkat Malaysia mm -hmm. ataupun ke peringkat global. Wow. Ah ha, dan juga sebenarnya bukan di Malaysia saja yang ada kualiti sini. Okay. Mana negara lain pun ada cik Isa. Ah. Uh, contohnya negara New Zealand tapi New Zealand. nama dia adalah essential skill. Essential skill. Ah, okay. US. Dipanggil Dia panggil workplace know how. Workplace oh, know how. Workplace know how. Okay. Oh, tu apa tu kan? Kau ah. Bahasa <laughs> apa pun know how kan? Nak okay, kita apa? Okey, seterusnya dengan negara yang terakhir saya bagi contoh adalah negara Great Britain. Great Britain. Ah, yeah. dia dengan Malaysia lebih kurang ah, Cik Lisa. Ya. Yeah. Ah, yes. Saya sanya, tak sangka ya. Dia bermula dekat dengan C. Ya. Yeah. Core skill. Ah, core skill. Malaysia core ah. British, dia core skill. Ah, Baik. jadi itu yang saya cakap tadi, mm. dia boleh pergi ke peringkat global. global. Maknanya mungkin ada sedikit penambahbaikan lah. Maksudnya mm. dia pergi ke sana, mungkin dia kena tambah sikit ilmu di sana. Yeah. Ni, bayangkan dia macam ni Cik Nisa, yeah. kita ada handphone. Okey, kita ada, okay, kita ada handphone. Yeah. Handphone kita canggih mm. dengan teknologi tinggi. Betul? Kamera mega, mm. 64 megapiksel. Terpaling katakan. tinggi ha, lah. Terpaling ya. tinggi. Yeah. Dengan skrin sesentuh yang sangat luas mm -hmm. dan juga kadang-kadang kita sentuh sikit je dah bergerak smooth. Orang kata payah smooth kan. Kadang-kadang. Ha, dia ah -kadang dia laju. Ha, laju. Baru niat dah bergerak. Eh katakanlah yang baru niat dah bergerak. Eh boleh. Macam tu pula eh. Telefon kan? apa ha. tu saya nak ha. beli juga. Ah kan. Ah katakanlah kan kita ada handphone, handphone yang teknologi tinggi tapi ya. kita gunakan tanpa sim card. Macam ha, mana? tak Adakah berguna. Adakah teknologi lah. tu berguna ataupun terhad? Terhadlah ha, tak boleh nak terhad. telefon orang lah kan. Ya. Ha. Macam itulah juga kita sebagai seorang murid kan hmm. katakanlah kita hanya menguasai bahagian hmm. uh, hands on saja ataupun yeah. kemahiran tangan saja tapi mm. kita tak ada kemahiran insaniah ha jadi yeah. dia tidak pergi se seiring ha, tak seimbang ha. saya kata ini sangat ha, menarik jatuh. di mana kita murid-murid telah uh, disediakan daripada awal kemahiran berkomunikasi jadi cikgu kita nak lihat video berkenaan tentang uh, asas komunikasi kita tahu ke tak jom kita tengok okey dided tv kpm bagi saya, komunikasi ini mempunyai pelbagai manfaat yang boleh kita perolehi. Antaranya, ia dapat memberikan kesan kepada sesuatu perkara melalui komunikasi yang formal. Ini dapat memudahkan kefahaman kepada penerima dan membuatkan interaksi berjalan dengan lancar. Apa pendapat saya? Saya rasa subjek asas komunikasi pekerjaan ini adalah sangat penting terutamanya bagi kita semasa bekerja. Ini adalah kerana kita dapat meyakinkan pelanggan dengan mempromosikan produk kita seterusnya dapat meningkatkan um, keuntungan syarikat saya rasa bagus anak saya belajar dengan tentang asas komunikasi pekerjaan ini kerana ia amat berguna pada masa akan datang. Ia sangat penting apabila mereka bekerja kelak. Ia juga akan menghasilkan komunikasi yang baik. Komunikasi berkesan ini sangat diperlukan dalam dunia pekerjaan yang serenak. Oleh itu, saya rasa topik ini sangat bagus untuk diajar dan diterapkan oleh guru-guru. Bagi saya, Setelah saya pelajari tentang subjek asas komunikasi pekerjaan ini, baru saya tahu yang kemahiran berkomunikasi ini sangat penting untuk kita semua. Apabila kemahiran ini telah didedahkan secara umum, ia secara tak langsung dapat membantu kita meningkatkan keyakinan diri untuk berinteraksi dengan orang sekeliling kita. Selain itu, ia juga dapat membantu kita untuk memberikan maklumat dengan lebih berkesan. Didek TV KPM Itu dia perkongsian daripada adik-adik kita di mana pentingnya kita belajar asas komunikasi. Cikgu-cikgu pun ada sebut nanti nak bekerja mungkin dapat pergi ke peringkat global komunikasi itu penting. Cikgu, boleh kita mulakan dengan pengenalan uh, tentang subjek kita tak cikgu? Saya tak sabarlah. Okey, uh, hmm. bagus. Terima kasih. Okey. Uh, hari ini kita akan membincangkan tajuk iaitu core abilities. Okey, minta maaf. Tak apa, tak apa. Yeah. Okey, uh, ini kita akan membincangkan kompetensi di mana uh, tajuk yang pertama eh untuk pelajar ini adalah dia kena ambil pada tahap eh ini dia punya kod program Kod program, ya. Yeah. Okey, nombor satu ini merujuk kepada tahap pertama. Tahap pertama. Ah uh, pelajar ni dia dia, dia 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 sampai ke tahap kedua. Pelajar mm. saya ni sampai tahap kedua. So mm. untuk tahap pertama dia orang ni ada kan belajar mengenai asas komunikasi pekerjaan. Oh, cikgu misi uh, yang apa ni? Encik Nisa mesti tertanya, kenapa ada CA01 ni? Itulah, saya tahu huruf C tu nombor pelik faham. <laughs> Okey. CA ni bermaksud co abilities dan juga 01 ni adalah co Tajuk yang pertama. Tajuk yang pertama. Ah ha, dia, ha, dia ada empat tajuk sebenarnya. Baik. Ha, okay, jadi kita hari ini membincangkan tajuk yang pertama iaitu asas komunikasi pekerjaan. Asas ah, komunikasi pekerjaan. Tapi sebelum tu cikgu saya nak tanya lah adik-adik kita, adakah mereka, mereka ni semua tingkatan lima ya betul ha, ya? Ha, tingkatan lima. Haa, ah, tak apa jangan takut soalan tak susah. Kak Nisam <laughs> cuma nak tahu uh, apa antara cita-cita adik-adik. Mungkin kita boleh tanya seorang dua. Uh, Alia boleh kongsikan apa cita-cita Alia nanti dah habis bersekolah, dah habis sambung belajar, nak jadi apa nanti? Saya... Ya, nak jadi apa? Dia dapat dengar kita tak? Oh, okey, tak apa. Mic boleh on ya. ah. Yang lain boleh on mana tahu tiba-tiba Nisa nak tanya ke. Mungkin kita boleh tanya Kairil Nazrin. Karel. Kairil. Kairil. Ha. Kairil ni Khairil Kairil. Kairil nanti nak kerja apa nanti Kairil? Cakap Kairil. Kairil. Mungkin ada sedikit masalah ha, teknikal. Ya, ya, ya. Terdiam terus dengan suara saya. Mungkin Cik boleh tanya mereka. Okey, Khairul. Khairul nak jadi apa satu hari nanti? Um, kalau saya... Saya ingin menjadi seorang jurutera jurutera, jurutera ah, engineer lah ya engineer yeah, nanti dah kerja jurutera ah. pergi ke syarikat yang besar-besar nak kena berkomunikasi jumpa pula bos-bos mungkin dari negara lain ya yeah, yeah. cikgu ni, ha ni betul ha yeah. mungkin kita boleh tanya Ain Natasha Ain Natasha hi Ain Natasha hi. nak jadi apa? Uh, saya mungkin uh, saya ingin menjadi guru untuk kurs pendawaian domestik Wah... Wow. Ini cikgu suruh dia jawab macam ni ke? Tak, ini eh, memang... Saya pun tak tahu dia nak cerita-cerita jadi apa sebenarnya. Ya. ni. Terus dia memang... dia memang dia Daripada lah cikgu. hati dia lah. Memang hmm. dia punya keinginan lah tu. Betul. Jadi apa-apa pun pekerjaan yang adik-adik nak jadi di masa akan datang. Inilah yang kita kena belajar cikgu ya. kan? Ya. Ha, daripada ya, awal. Silakan cikgu. Okey, seterusnya. Eh. Ah, saya di sini. Eh. Kita nampak di mana Les Brown ni pakar motivasi di... US dia berkata develop your communication skill because once you open your mouth you tell the world who you are. Uh. Okey, maksud dia maksud dia tingkatkan kemahiran komunikasi anda kerana setelah anda membuka mulut, anda memberitahu siapa anda dia macam kita punya first impression lah kan yeah. apabila kita interview nah, seseorang kita nampak macam mana orang berkomunikasi itu kita punya first first impression ya yeah, kita betul tahu dia lah, orang ah. macam mana ya yeah, betul lah ya yeah. betul betul okey okey so ah murid-murid murid-murid semua murid-murid semua ada yeah. nampak saya Dengar suara saya ah, jelas? Ha ah, sebelum okay. nak kita nak mengajar guru pun dia kena komunikasi pun kena betullah. Yeah. Nanti tak jelas ke apa kan jadi murid-murid tak faham apa yang betul. cuba cikgu sampaikan. Okey. Berkaitan dengan apa itu komunikasi? Murid-murid kita tak sebenarnya kita pun tak sangka. Ya. Yeah. Kita ni sebenarnya dalam keadaan begini ni kita cakap macam bersahaja ke dalam keadaan kita buat ni dalam lakonan apa mm -hmm. tetapi sebenarnya ini adalah komunikasi. Komunikasi. Ya yeah. yeah, yeah. betul, betul ini adalah komunikasi seharian. Mm -mm. Contohnya macam dekat rumah kita tak ada. Kita seorang aje. Hmm. Kan? Tapi kita ada seekor kucing. Ha, <laughs> ah. dengan Contoh, contoh kan? Okey kucing. Aa ah, Ojen. dah makan? Tapi Ojen takkan cakap Tak, tak, belum, belum. Oh, kalau dia jawab macam tu saya lari ah, cikgu. Kalau dia kan. jawab macam tu saya pun lari daripada rumah <laughs> eh. Okey, kemudian Ojen tu akan datang, kucing kita yang Ojen tu akan datang hmm. menggesek-gesek kaki yeah. kita. Ya, dia meminta, maksudnya makna dia dia meminta kita makanan. makanan. Okey, so di sini adalah apa itu komunikasi? Cara berhubung. Mm -hmm. Okay. Melibatkan maksud yang dikongsi dengan menggunakan sesuatu yang simbolik. Mm -hmm. Oh, simbolik. Seperti isyarat, huruf, nombor dan perkataan yang melambangkan atau menyerupai idea-idea. Ya. -idea. Yeah. Okey, ini yang diterangkan oleh James F. Stoner dan Charles Wankers pada tahun 1989. Ya. Yeah. Ha. Terus ye so, cikgu, macam mana nak tahu uh, komunikasi itu berkesan? Ya. Yeah. Cikgu Kayung. Ya yeah, cikgu. Boleh nyatakan saya sekarang pukul apa? Okey, sekarang pukul 9.18. Baik, macam ni sebenarnya kami senang berkomunikasi ni. Yeah. Betul. Ha. Okey, macam mana kita nak tahu komunikasi kami tadi itu berkesan? Okey, okay, kita lihat. Kita lihat mesej yang disampaikan difahami dengan tepat dan jelas oleh penerimanya. Saya terima mesej yang cikgu Amin bagi tahu, ya yeah. Betul. Bagitahu. Berapa sekarang pukul berapa ya cikgu kau ya? Betul. Dan saya pun angkat tangan saya tengok oh sekarang pukul 9.18. Ya. Nampak kita bagi tahu kita faham dan kita sampaikan semula. Ah ha, macam semula. tu. Ya. Seterusnya, makna mesej difahami dan dikongsi oleh pengirim dan penerima. Apabila saya terima mesej tadi, saya faham dan seterusnya saya kongsi balik yang sebenarnya saya faham. Saya ya. kongsi ha. kat Dg Amin, saya faham. Saya faham saya adalah waktu, pengirim. Ah, saya. Ha, saya penerima. Jadi saya faham mesej tu, saya kongsi balik saya faham mesej tu. Saya bagi tahu pukul berapa. Hmm, ha, dan yeah. seterusnya perubahan. Tadi tangan saya kat bawah. Yeah. Saya naikkan <laughs> tangan ke atas, kan? Saya naikkan tangan ke atas. Maksudnya berubah dari bawah ke ke atas mm -hmm. kerana mm. saya faham. Jadi saya perlukan perubahan untuk saya tengok jam dan saya dapat untuk membalas semula apa yang di, diperlukan. Ya, ha, Jadi kita boleh cuba berkomunikasi okay. dengan rakan-rakan kita. Cikgu ada soalan tak? Um, ha, soalan ringkas saja. Uh, je. Okay. Kita nak, kita uh, nak tahu memang, komunikasi. Eh. Okay. So, saya pun dah terangkan komunikasi. ya. Jadi, saya nak pilih uh, Alia, Alia, Alia Roslan dengar suara saya. Dengar cikgu. Okey, okay. okay. bagus. Ah, ha, tadi ada masalah kan? Tak apa. Ah, ha, jangan putus asa. Okey. So Alia, boleh kamu terangkan ya? apa yang kamu faham berkenaan dengan komunikasi? Apa yang saya faham tentang komunikasi ialah komunikasi melibatkan dua atau lebih pihak iaitu perlu ada pengirim dan penerima. Selain itu, proses komunikasi perlu berlaku untuk menyampaikan suatu mesej, maklumat atau makna. Yeah. Okey terima, terima kasih jawapannya. Ya, dia tepatlah betul. jawapannya. tepatlah Tepat terima kasih. Nampaknya okay. terima Alia beri kaya. perhatian. Ha risau dah tadi komunikasi kita, mungkin tak sampai kepada Alia tetapi komunikasi kita di sini, proses mengajar cikgu sampai kepada Alia dan Alia menerima message. Okay. Okay. Dan Bye. dapat Bye. menjelaskan terima kembali. Terima kasih Alia. Terima kasih. Okay. Wah, saya pun uh -huh. tadi sebenarnya uh, tertanya-tanya juga kalau kita berkomunikasi dalam dialek berbeza-luar berbeza akan ada konflik dan sebagainya. Maklumlah tadi pagi yeah, dah betul. berbual dengan Cikgu uh, apa Fariza bersama dengan yeah. Mungkin ada sedikit kena mengenai dengan topik kita pada hari ini. Mungkin kita akan tahu selepas ini. Jangan ke ni, cikgu kita rehat dulu ya. Boleh. Boleh. Jumpa lagi. Didek TV KPM Didik TV KPM kau fokus bersama kami di teras didik TV KPM kita tengah belajar subjek menengah atas TVET di mana topik kita adalah uh, asas komunikasi dan jangan lupa SOP kena jaga pakai hand sanitizer jaga jarak sosial dan pakai pelitup muka bila perlu dan dan jika tiada keperluan adik-adik jangan keluar rumah nanti nak kembali ke sekolah ikut arahan pihak guru dan pihak sekolah cikgu tadi kita dah mendengar apa itu komunikasi uh, apa betul, itu betul. Uh, maksud komunikasi ada pengirim penerima dan sebagainya betul yeah, betul ada yeah, betul. berapa jenis komunikasi cikgu Ah okey, ah, okey, komunikasi. Sebenarnya komunikasi ni ya. uh, dia melibatkan uh, komunikasi lisan. Lisan. Yang pertama lisan lah ya. Ah lisan ni kalau nak tahu atau pelajar atau murid-murid semua eh. Okey berkenaan dengan komunikasi oral ataupun tuturan atau, atau kita dalam bahasa mudah kita bercakap. Bercakap. Ah macam kita bercakap ni? Ya. Saya bercakap dengan cikgu Kayum, cikgu Kayum faham. Faham. Ah okey ya, dan juga betul. bertulis. Bertulis maksudnya kita menulislah tulis ada kertas, ha, ada, pen ada, kertas tulis. ada pen tulis surat cinta okay. eh bukan ah ha, bu ya. <laughs> <laughs> okey ada surat cinta lah. sekarang ni semua pakai hmm. ha, pakai WhatsApp saja ya. kan tapi tetap boleh menulis okey ah okay. Yeah. Uh, okay. kalau kita tengok ni saya semua murid fahamlah bertulis macam mana bercakap macam mana jadi yeah. saya bagi satu situasi di mana uh, di tempat kerja yeah. sebab yeah. ini adalah semua ni kita nak melahirkan uh, pelajar ataupun pekerja di tempat kerja yang akan datang yeah. okey so sebagai contoh kita ada satu kejadian, kejadian. kemalangan di tempat kerja. Ya. Ha, jadi bila berlakunya kemalangan saya contohnya saya berdekatan hmm. ada kemalangan di tempat kerja saya hmm. datang berhampiran dengan saya punya kawasan kerja saya. Yeah. So saya pun kena melaporkan pada penyelia saya. Ha, contohnya saya juga lagi macam penyelia ha, kan. Ya kan? Okey. Okay. Okay. Ha, tuan, ya saya. Oh, saya nampak. daripada uh, section A. Saya punya pekerja seorang telah mengalami kemalangan macam mana boleh berlaku kemalangan tu Amin tolong buat satu laporan ah, untuk saya jadi laporan hmm. dan saya telah melaporkan itu bercakap, bercakap. ataupun bertutur ya. dan juga laporan itu yang saya kena sediakan itu ya. adalah dalam bentuk bertulis, bertulis. bertulis. ya ah, ah, ah. okey seterusnya seterusnya cikgu okey ha ah, okay, seterusnya berkenaan dengan komunikasi bukan lisan bukan lisan ha ah. ah, dia tak boleh bercakap dia tidak boleh bertutur tapi ya. ah, dia tidak boleh bertutur dengan dia ni ah, ha dia diam saja kan kenapa tu dia tak ada ah. Dia tahu ini isyarat untuk Ah, tengok jugak ayum. Ah dia ha. ada buat tu. Tulung oh, siap, betul ha. ya? Betul ha, ha, betul, tepat sekali ya. Eh. Kalau macam ni apa? Ah, ha, kalau macam ha. tu apa tu? Ha, ha, kalau macam dengan, ni apa? Ah nah. ha, itu dia memberi penekanan. Penekanan. Ah ha, okay. penekanan, bukan dia marah. Ah ha, ha, tu penekanan. macam ni Jagamin. Ah kalau macam ni. Ah ha, <laughs> ini ada ha, ya, ha, duit lah <laughs> kan. Ha <laughs> semua tahu lah kan? di rumah pun tahu kan ini duit kan. Ya, duit. Tapi kalau saya berhenti macam ni. Kalau berhenti? Oh, dia jadi? Cikgu Koyum, jangan tunjuk di sana. Tunjuk di penonton. Ya, penonton. Anak-anak ha, ha. ha. murid kita di rumah. Ya, kat luar Sayang kita, semua anak-anak murid. Kat rumah nak nak kita bagi dulu, dulu ya. lagi. Ya. Okey, Okey, baik. Seterusnya, ada satu lagi komunikasi. Komunikasi visual. Biasa hmm. kat media sosial, kita hmm. tengok kan. Ada orang kan. Dia nak ceritakan apa yang berlaku hari ini. Yeah. Dia tulis panjang sangat kat bawah tu ada komen ah, betul. panjang sangatlah lukis jelah. Lu tahu tak? Ha, kita biasa dengar macam tu kan. Luka. Panjang Luka. sangatlah lukis jelah. Saya Rupanya. rasa sebab visual lebih menarik Ah ha, ya betul. Komunikasi hmm. secara visual dan ada info dia lebih menarik. Cuba yeah. kita bayangkan, kita bayangkan kan. Kita beli barang kat IKEA. Ya. Yeah. Kita beli barang kat IKEA, manual yang kita dapat nah. tu hmm. tulisan. Hmm saya rasa Semua rasanya tulisan. kita tak pasanglah. Kita pulang balik kat IKEA pulang <laughs> balik macam kat mana kedai. macam kita nak faham. Jadi yeah. dia bagi manual ada gambar, ada im info ah. jadi memudahkan kita begitulah betul. komunikasi hmm. ah, komunikasi secara lisan visual ah. visual, visual. visual. Ah, secara visual, visual kan? bukan lisan ah, Jenis ah, jenis betul. komunikasi ah, 3, iaitu... alamat tak bagi ni. perhatian ni, macam mana ni kek fokus. tak kekan apa fokus. Pelajar baru ni pelajar baru kita <laughs> pelajar baru. Ah, kita ada masalah saya <laughs> tak ada masalah bagi baik dia. baik boleh cikgu seterusnya cikgu <laughs> okey seterusnya kita lihat kepada ah, ah, kita tengok gambar ni ya Okey, kita bayangkanlah penghantar tu adalah seorang majikan yeah. dan penerima tu adalah seorang pekerjanya, Pekerja. kan? Jika kita lihat berlaku dua jenis komunikasi. Yang pertama secara lisan di mana dia berkata-kata. Seterusnya dia menunjukkan buku. Nak nak yeah. tunjuk buku kan? Ha. Tu secara yeah. visual. Jika dua komunikasi berjalan seiring, sebenarnya dia lebih tinggi yeah. sebab uh, kita boleh lihat kita boleh ha, faham betul. dan dengar. kadang ha, kadang dia lebih orang cerita, lebih cepat ingat bila kita mendengar dan ya. juga melihat. Okey. Okay. Saya tadi kita dah habis pada tajuk jenis uh, komunikasi eh. Ah ha, ha, anak murid saya ni macam terlalu fokus ni saya bimbang ni. Ya, fokus ke ya. tengah buat apa ni? Ah ha, jadi uh, ada tak kalau yang nak bertanya? Takut nanti fokus ke benda lain ni. Ada yang nak bertanya ke? Siapa ada soalan boleh angkat tangan. Ya yeah, daya ha daya. Silakan daya. Okey. Saya ada satu soalan, cikgu. Okey, teruskan, Daya. Saya pernah terbaca tentang komunikasi uh, intrapersonal dan juga interpersonal. Oh, wow, Okey, oh, okey. Okay, soalan, soalan, enak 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 soalan, soalan enak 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 kamu. Ini lebih Jadi, cikgu. Um, baga bagaimana cara untuk kita bercakap tentang teruskan, komunikasi intrapersonal di tempat? yang sesuai di tempat kerja. Okey okey yeah. terima kasih. Wah, dah ayah eh dalam diam memikir satu soalan yang agak di luar bidang eh di luar topik kita hari ini. eh. Okey ha. tapi saya ucapkan terima kasihlah kasih. kerana berani bertanya eh. Ah yeah. uh, okey dia bertanya mengenai apa itu intra dan juga interpersonal inter yang mana yang lebih sesuai eh cikgu Payum tak di tempat kerja? Yeah. Ha. Ya. Jadi yang mana yang lebih sesuai? Okey kita tengok dulu apa definisi intra dengan interpersonal inter, tu. Yeah. Intra itu adalah komunikasi dalaman. Dalaman dalaman dia tidak berkursi dia bercakap dalam diri dia aku ni boleh ke tak boleh yeah. ha, jadi uh, dia memang penulis dia macam tu. dalaman yeah. dalaman diri dia dan yeah. juga kalau inter interpersonal dia bercakap melibatkan dua individu lah ya ah ha, cikgu Kayum uh, kita ada kerja ni minggu hujung minggu ni boleh tak datang sekolah maaf ha. lah saya ada kerja ha. <laughs> katakanlah kita balas macam yeah. tu kan okey uh -huh. ha ini contohlah kan okey jadi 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 nyaman paling sesuai di tempat kerja adalah inter. inter. Okey, Hidayah eh, yang paling sesuai di tempat kerja adalah komunikasi inter -personal. interpersonal. Ah ha, melibatkan jenis-jenis ni jugaklah yang tadi yeah. tu kita bincangkan tadi ya. Eh? Mm -hmm. Faham Hidayah? Hidayah faham ke? Faham Hidayah? Okay. Okay. Nice. Bagus. Masanya lah, mesej telah diterima. Uh, komunikasi so telah berlangsung. Ya yeah, betul. Yeah. Dia pun kongsi apa, apa yang dia faham. Okey, yeah. baik. Seterusnya Seterusnya yeah. macam mana kita nak meningkatkan komunikasi yeah. secara dengan berkesan? Ya, yeah. ini macam yang penting kita... cikgu. Yeah, Malulah kita di tempat kerja nak melakukan kerja, bekerja pula dengan pelbagai uh, bahagian pelbagai peringkat nak hubungi uh, bahagian ini, bahagian ha, itu. Tapi nanti betul. kalau ada komunikasi yang salah, dah tak siap kerja, yeah, tak betul. dapat lakukan dengan ha. baik. Kadang-kadang ha. komunikasi itu keliru. Jadi keliru. salah faham pula. Ha. Ah. Yeah, salah itu faham yang... tu berlakulah konflik. Yeah. Yeah. Ha bincangkan mengenai cara untuk meningkatkan keberkesanan komunikasi tetapi kita nak rehat dulu saya pun nak kena minum air ah. eh ini bukan air ya <laughs> <laughs> jangan jangan, minum. Minum, jangan ya? ha jadi jangan ke mana-mana kita jumpa selepas ini <laughs> masih bersama kami di Teras Didik TV KPM kita tengah belajar mengenai komunikasi asas komunikasi di tempat kerja dan masih bersama cikgu-cikgu kita. Kita ada Cikgu Amin daripada SMK Datuk Panglima Perang Kiri Perak dan Cikgu Koyum dari SMK Bandar Kota Tinggi serta rakan-rakan daripada SMK Datuk Panglima Perang Kiri Perak. Jom Cikgu, apa cara nak meningkatkan keberkesanan komunikasi? Okey, baik. Apabila baik, baik. kita berkomunikasi, pastinya ya. kita nak komunikasi tu berkesan. Ya. Okey, saya bagi contoh okay. eh. Saya ya. ni seorang penerima. Penerima. Cikgu Amin sebagai seorang Pengirima. pengirim. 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 Okey, katakanlah Cikgu Amin sebagai seorang pengirim. Ha, jadi saya sebagai pengirim. Kalau kita tengok tadi mula-mula tadi komunikasi mesti melibatkan pengirim dan juga penerima. penerima pengirim ya. menyampaikan penerima dia mendengar apa ber, yang disampaikan. Okey. Yeah. Jadi bila saya nak berkomunikasi, okey sebagai Kat, contohlah kami berdua mm. ni eh. Ah, saya yeah. tengah okay. buat kerja kan. Saya ah, buat tengok kerja takkan gunakan guru, kami di nak meja, guru di meja. media, yeah. bunyi kerang-kerang. kerang kerang mm. gitu kan. Mm. Ha. Ah. Okey, yang pertama poin kita adalah pastikan penerima bersedia. Hmm. Sebagai contoh macam ni. Saya Koyum, boleh saya bercakap dengan kamu? Okey, saya pun matikan. Ah. Matikan supaya saya ber bersedia, bersedil. beri perhatian. Ah, ya. Yes. beri ada apa? Okey, dia tanya. Okey, seterusnya. Nak cakap, saya kena cakap dengan tujuan yang jelas. Ya. Ha, sebagai contoh eh. Cik Kayum, ada tugasan untuk kamu. Saya pula sebagai seorang penerima kena tunjuk minat. Boleh saya tahu tugasan apa? Ha, boleh ha. saya tahu tugasan apa? Baik, ha, baik. kita tunjuk minat. Kita tunjuk minat topik Ache. yang dibincangkan. Ah, ha, Dan juga seterusnya, saya penyampai uh -huh. kena cari bahasa yang lebih mudah. Lebih mudah. Ha. Cikgu Kayum, boleh sediakan saya laporan kebakaran Uh, yang berlaku pada minggu lepas. Saya pula jangan pula tak sabar. Sikit ha. oh belum habisannya. Saya saya nak awak ah ha, apa apa? Ah ha, cepat apa, ha. apa, apa <laughs> ha, Kita pula. orang tu belum habis tanya kita uh, nak tanya lagi. Ah yeah. ha, kita kena sebagai seorang penerima kena sabar dengar, dengar dahulu. dahulu. Faham yeah. dahulu baru balas semula. semula. Okey. Ha. berkenaan dengan kontak mata eh. Ah yeah. ha. tengok saya yeah. dengan Cik Lisa kami yeah. ada kontak, kontak mata. mata. Kontak yeah. mata ni boleh uh, mendapatkan komunikasi itu lebih berkesan. Lebih jelas. Ha. Tak, Cuba kalau cikgu cakap ha. dengan saya, saya macam ha, tengok. Pandang, pandang. Eh, dia ni nak dengar ke tidak cakap saya murai. ni? Bum, murai. Ha. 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 ha, macam ni kan? Saya, kita bercakap tadi kan? Ya. Nak ya. dengar atau tidak? Tapi ya. sepatutnya penerima dengan pengirim, ya. mesti. Okay, saya cakap dengan Encik Lisa, saya kena bertentangan mata. Ya. Okay. Macam Encik Lisa macam ni lah. Hmm. Saya kena dengan Cikgu Kayum lah. Ha, ya. okay, nampak? So, hmm baik pengirim dan juga penerima kita memang kena ada kontak mata okey seterusnya kita kena elakkan gangguan macam tadi saya tengah buat kerja saya kena matikan dulu supaya saya elakkan gangguan kan elakkan gangguan supaya komunikasi itu lebih jelas lebih senang didengar kan kalau digagatkan macam handphone pun kadang-kadang tengah cakap-cakap ah lama punya handphone tak itu adalah gangguan juga tu kalau tak matikan mesin tadi gerer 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 betul tak ada apa-apuni tak Saya dah salah faham apa apa ha baik. Sambil nak bercakap dalam telefon lepas tu dengan nak dengar lagi saya bagi apa yang saya nak dia dia dapat tak tercapai. Jadi memang tak berlaku komunikasi berkesan. Dan ha ini yang terakhir kadang banyak orang yang terlepas. Apa dia tu cikgu? Ha okey ini berkenaan dengan beri peluang untuk penerima itu bertanya. Bagi contoh eh. Cikgu Kayum, tadi saya nak apa? Boleh bagi jelaskan semula? Okey, cik nak laporan tapi saya nak tahu laporan tu nak bila? Ah. Ah, jadi saya pun bertanya jika perlu Bukanlah kita bertanya selepas habis komunikasi Dah habis komunikasi kita nak ah. tanya diri kita betul. Dia nak apa sebenarnya kan? ya. ah, Lupanya kita cakap belakang Patutnya <laughs> kita jika ada masalah Atau perkara yang kita tak faham Kita tanya jika tanya. perlu Supaya lebih jelas, lebih mudah supaya komunikasi Supaya informasi itu dapat ah, pada waktu itu juga ya, kan betul. Jangan dah ditanya dah balik Ah nak bila lapan, ya Aa, nak bila Jadi, ya matilah betul betul, Aa, betul, -betul. Yeah, dia akan tu. ada benda yang uh, kau kata te terngiang te -ter lah kan, niang kan? Niang kan? Niang ha itu sampai termimpi-mimpi orang kata ha termimpi-mimpi pula kerja ya okey sekarang ni kita dah habis Buat komunikasi kita ha. akan ha. sambung pula bahasa ha. di tempat ha. kerja bahasa yeah. kerja okey sebelum kita teruskan cik isha kita ha. ada video kita sediakan ha. satu video Video menarik ni ah ini menarik ni sangat menarik mari kita tonton betul menarik jom kita tonton sama-sama kita lihat In Turkey, there is a village where people talk through a whistle. No need for words, no need for WhatsApp. What is this village and why the heck do they do this? So why did this language start here? Well, just look at the village. All the houses here are very far from each other. So before technology, when they wanted to talk, they had to scream. And over time, they realized it's just easier to whistle. Nowadays, people just use WhatsApp. So this language could so kids can continue this tradition for hundreds of years to come. Wah, uniknya berkomunikasi dengan cara bersiul kerana cikgu rumah mereka jauh-jauh di lereng bukit jadi lebih senang bersiul nak menjerit-jerit nanti lepas seminggu tak ada dah suara. Yeah. Ya. betul. Ah. Lah. <laughs> Okey, itu sebenarnya salah satu jenis bah bahasa. Bahasa. Okey, kalau kita tengok video tadi kan agak-agak kenapa ya dia pilih bahasa siulan? Kenapa ah, dia pilih bahasa siulan? Kan? kan bahasa burung tu. Yeah. Pip, pip pip kan? Ha. ha ha kalau bahasa ikan tak dengar pula kita. Eh ikan tak ada. Ha. Ada bahasa dia. Ha. Ada dengar kan ada bahasa ikan ke? tak ada. Okey, katakanlah bahasa burung kan. Yeah. Kenapa dia pilih bahasa burung? Bas lupanya bahasa burung ni dia mempunyai frekuensi yang tinggi. Frekuensi jadi, tinggi. Jadi ha. ha. jadi disebabkan kedudukan mereka yang jauh, jauh kan. Satu mungkin kat atas, yeah. satu kat leren bawah. lereng bukit. Ha lereng yeah. bukit. Jadi apabila untuk bekerja dia menggunakan bahasa siulan bahasa siulan ha, kan jerit-jerit macam tazen pula kan yeah. haiwan pula yang datang eh yeah, <laughs> <Hey, laughs> ada juga ya cak uh, buka ya yeah. jadi dia menggunakan bahasa siulan hmm. kan jadi komunikasi itu ber -berkesan. ...berkesan. tapi Berkesan. dengan syarat yeah. dengan syarat kedua-dua pengirim dan penerima faham bahasa yang digunakan. Ya, ha, maknanya siulan-siulan tu dia adalah bunyi-bunyi yang khas untuk perkataan-perkataan yang khas kan? Ya, betul. Ha, ya, itu oh cara ya, komunikasi ha. menjadi lebih berkesan. Betul. Okay, lah. Kita nak tahu berkesan tak berkesan ni saya nak tanya lah. Bukan nak tanya lah. Saya nak tahu ni pelajar-pelajar saya ni dengar ke ni apa yang Cikgu Khayyum terangkan tadi? Ha, nak kena bersiul ke? Ah, ha, <laughs> kalau kalau faham ataupun kamu dengar, tolong angkat tangan semua. Beri thumbs up. Ah, ha, Sekiranya anda masih bersama-sama dengan kami. Rakan-rakan, tak dengar tak apa cikgu mungkin tak ada salah teknikal. Tak ada ha, ha nampak tak itu antara mungkin. salah satu halangan komunikasi juga ya, kan. Ya betul Teknik itu ke ke internet betul. dan betul, betul. sebagainya. Dikira. Kita teruskan cikgu. Ha, Okey ya. kita teruskan. Apa itu bahasa kerja? Bahasa hmm. kerja adalah bahasa yang digunakan oleh sebuah komunikasi sebuah syarikat, pertubuhan atau organisasi sebagai alat komunikasi. Ha bahasa tu adalah alat komunikasi. Ha, itu adalah alat komunikasi. Ha. Kerja itu alat aktiviti dan ya, kegiatan. kegiatan. Ha macam itulah. Bila kita nak bekerja ni, kita mm -hmm. kena pastikan yang orang lain faham juga bahasa yang kita gunakan. Yeah. Sebab kita nak bekerja sama-sama. Kalau orang tak faham bahasa kita, susah nanti. Mm -hmm. Betul? betul. Okey, saya bagi tahu kenapa pentingnya bahasa kerja. Mm -hmm. Okey, bahasa kerja ni penting. Ha, sebab betul. apa? Contohnya macam ni. Katakanlah seorang majikan kan, menggunakan bahasa kerja, bahasa Inggeris. Tetapi pekerja bawahan pula atau pekerja biasa, menggunakan bahasa Melayu. Okey. Jadi saya sebagai seorang majikan perlu mengeluarkan notis atau memo atau pengumuman menggunakan dua bahasa sebab bahasa kami berbeza bahasa kerja kami yeah. ber, berbeza. Hmm. Ah. Ha, jadi betul, kalau betul. kalau saya nak keluarkan notis saya kena keluarkan notis dua bahasa. Yeah, Tuh, betul. Dua bahasa bahasa Inggeris dan juga bahasa Melayu supaya saya faham orang pekerja saya pun faham. Sebab itu kita kena kuasai satu bahasa saja dalam satu tempat. Yeah. Kerja. Okey. Ah ha, jadi Cikgu Ayum. Ah ha, saya pun nak bertanya juga ha, jumlah kan okay. ha ni macam contohlah kan bahasa tempat kerja tadi kan ha ya yeah, betul saya pernah ada satu, satu satu situasi dia pergi satu tempat tu mungkin pekerja tu daripada luar negara lah kan okey mungkin dia tak mungkin dia pun tak faham jadi bila saya cakap saya pun cuba uh, ber bercakap tu dalam benda yang mudah ha okey uh, you Malay? melih no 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 ah no. uh, english little little oh, ah, so macam mana okay. dia jawap ni ah, kalau kita ber, ber, berdepan dengan situasi tersebut katakanlah kita sebagai Alangan seorang ketua lah kan. pula ha, Halangan lah. bahasa kita sebagai ketua menerima pekerja yang baru kan Men menerima pekerja yang baru yang tidak menguasai bahasa kerja kita yeah. tidak menguasai bahasa kerja jadi kita kena perlukan kebijaksanaan kita yang kita dah belajar tadi komunikasi yeah. jadi kita pilih jenis komunikasi yang sesuai hmm, sebagai betul. contoh tadi kita dah cerita pasal komunikasi visual betul. maksudnya komunikasi visual lebih jelas lebih senang lebih mudah Jadi mm -hmm. yani, lebih mudah jadi kita boleh gunakan komunikasi secara visual ha, macam tu kalau kita lisan kan sama-sama tak faham ayam dengan itik bercakap macam dia <laughs> yeah, nak faham kan yang ha. ini macam ini yang itu <laughs> macam itu yeah, Sudahnya tak jadi kerja uh, uh, tak jadi baiklah kerja. sebelum kita teruskan cikgu ada baiknya kita berehat dahulu mungkin ada adik-adik di rumah pun nak terus kampus kami jangan lupa pergi minum dulu ke pergi tandas dulu ke kembali lepas ini didik TV KPM KPM. Did TV? KPM. Kembali ke teras didik TV di mana kita sedang belajar menengah atas TVET iaitu asas komunikasi pekerjaan. Adakah anda semua dah beri perhatian sepanjang kita belajar ni macam macam-macamlah Cikgu Amir dan Cikgu Koyum kongsikan? Silakan Cikgu. Betul. Okay. Okey, okay, seterusnya kita akan tengok kepada ini yang yang apa tu selalunya berlaku macam yeah. saya tadi. ah yeah. dengan Cikgu Koyum kami ada tersalah komunikasi. komunikasi. Jadi salah komunikasi. Mengapa benda-benda ini selalunya berlaku tu di dalam tempat kerja benda-benda macam ini kita perlu elakkanlah. Ah ya. ha, yang pertama kita tengok eh. Orang selalu panggil slang. slang, slang. Ah ha, tapi ya. dia punya dalam kalau dalam ni adalah slanga. Slanga. Ah ha, slanga, slanga ya. itu adalah kata-kata yang tidak formal. Ah ha, jadi apa itu kata-kata tidak formal? Okey, steady bro. Eh, ha. steady bro. Waktu Mantap babe. mantap. Ah ha. ha. itu adalah bahasa-bahasa yang tidak sesuai digunakan di tempat kerja. Dan ya. juga yang terakhir ni. Ah ha. ini agak kasar sikit eh. Ya, Ha, bep. Contohnya, ah, ah, contoh okay. eh, Saya dengan cikgu Lepas tu ah. jumpa dengan orang lain saya cakap, okay. "Mm, malaslah bekerja dengan cikgu tu. Hmm. Dia tu buat kerja ampe." Ya. Yeah. Ah, hmm. tak formal Ini jadi. Ini kata-kata yang tidak baik, dia tu buat yeah, kerja. Betul tidak yeah. baik dan seterusnya dan tidak kita sesuai. tengok eh dialek. Dialek. Ah, macam saya tadilah dengan cikgu Kayum kan? Yeah. Dialek itu adalah cara sebutan sesuatu tempat atau logat. Ya. Yeah. Ah, okey. Macam tadi saya dengan cikgu Kayum kan? Ah, saya cakap "awk". Hmm. Tapi cikgu Kayum ingat dia. dia ha ah ha, bukan bukan awak saya, saya betul dia tak Cikgu kayu ya betul kan logat ni kalau boleh logat hmm. dengan uh, dialek ni kalau boleh kat tempat kerja tu hmm. kalau boleh kita jangan gunakan dahulu yeah. ha, jangan gunakan dahulu bukan saya suruh lupakan asal usul yeah, bukan ha. kita tak lupakan yes, asal usul mm -hmm. ha, tetapi kita nak mengekalkan Uh, keprofesionalan pekerjaan kita betul-betul ya. ha, kita betul. nak sebagai pekerja yang profesional betul. jadi kita gunakan bahasa-bahasa yang mudah difahami yeah. ataupun bahasa-bahasa yang lebih formal yang jelas uh, contohlah contoh, contoh macam ni kan ha. uh, jom, kayu, saya, ada, saya, ada, saya ada contoh lah uh, yeah. uh, sila uh, bos kata saya pun minta minta lah balik Contoh yeah. saya ada kecemasan di rumah jadi hmm. saya pun jumpa kayu yeah. kayu hmm. tadi uh, minta dengan bos awak nak balik hmm. bos kata awak balik lah hmm. uh, saya pula eh bila dia kena pula, balik saya kan ada ni kecemasan ha. takut saya nak kena balik pula pun datang ni macam tu kan ha. Okay. Ha. jadi dah berlaku komunikasi yang tidak jelas di situ ha. disebabkan kan boleh sebabkan patut pato ini selangor ha. ha. okey seterusnya jagon jagon bukannya jagung jagung sedap ha. bukan jagon jagung ha. <laughs> jagun sedap ha. ha. eh? dimakan Kalau jagung, jagung sedap eh jagon jagung jagun. ni bahasa melayu kalau bahasa Inggeris ni, house style Ah ha, host macam mana okey istilah kata-kata yang digunakan oleh individu dalam syarikat organisasi itu sahaja hmm. eh maksudnya syarikat itu sahaja kalau hmm. kita katakanlah syarikat tu nak berkomunikasi uh, dengan pelanggan yeah. uh, dia tak boleh gunakan terms tu sebagai Betul. contoh sebagai ha, contoh ha, saya kan okey cegu amin american adjustable ah ha, apa tu Adjustable. adjustable Adjustable Tak tahu Encik ah, okay. Nisa tahu Adjustable tu apa Adjustable tu alamak saya ah, Tak tahu ah, Mungkin yang saya faham yeah. Adjustable tu adalah Sepanah boleh laras Ya yeah. ah, ah. Saya tahu Sepanah boleh laras tu Kalau dia ah. cakap dalam Bahasa formal ah. Saya boleh ambil kan ah. yeah. Tapi saya gunakan Istilah Istilah yang saya sendiri Saja yang faham Ataupun yeah. syarikat saya yang guna yeah. Jadi cikgu Amin pun tak faham ah, lah. ah, okay. Sebenarnya boleh Gunakan Sepanah boleh Laras ah, Begitulah Ha. Ya, apa yang kita sebenarnya boleh uh, rangkumkan atau rumuskan dah belajar selama satu jam ni cikgu uh, mengenai asas komunikasi di tempat kerja. Ya. Silakan. Okey, uh, sebelum kita pergi lebih lanjut. Ya, silakan. Okay. okay, Lebih kita lanjut, kita uji sikit minda boleh? Boleh, boleh. boleh ya? uh, Okey. Uh, A okay. uh, saya Ah, uh, rakan-rakan dah pun kembali ke direktor. kita Ah, uh, Okey, baik. Cikgu nak tanya uh, ni. Saya macam berminat nak bertanya Halah. ha lah. Ha ha dengar ha. Singha. Ha boleh ha. Sing ha. Boleh ha? Boleh. Ha, ha. Okey, ya, baik dengar. ha. Soalan boleh. saya, bahasa atau kata-kata jenis apakah yang perlu dielakkan di tempat kerja ha? Okey ha. ha. Bahasa ha. apa yang kita perlu elakkan? Mungkin dia dia sedang menyampaikan dia mungkin mengalami masalah komunikasi. Ah ha, ini yeah. yang masalah komunikasi kita Cik Lisa Aa, tidak jadi berkesan. Kita ada gangguan. Okey baik kalau gitu saya lah bagi jawapan. Ya saya lah bagi betul -betul jawapan. Kan? Okey. Apa bahasa yang kita perlu elakkan? Yang pertama sekali kita perlukan eh kita perlu elakkan ungkapan kata-kata yang menyentuh sensitiviti. Maklumlah kita ni berbilang kaum di betul? Malaysia jadi boleh kalau boleh ungkapan kata-kata kita tu tidak menyentuh sensitiviti orang lain terutama yeah. sekali sensitiviti jantina pula jantina ha kadang-kadang kita cakap orang tu gemuk pun orang tu marah ah yeah. boleh yeah. shaming tu ah yeah, betul body ah, cikgu hati-hati boleh shaming ah. okey seterusnya hmm. Elakkan kata-kata negatif, kata-kata negatif. Ha, katakanlah, eh awak ni malas Jangan sebut yang ah. yang negatif. Betul, eh, kalau nak menentu pun ada caranya. ya. ha, kita ubah, kata, kalau boleh tak awak Cepat kita sopankan, Aa, kita, yeah, dia, kan. kita sopankan ayat Aa. tu. Kita nak tegur dia, kita sopankan ayat tu. Ya, untuk okay. mengekalkan keharmonian Aa, di yeah. tempat kerja. Yeah, Lagu tadi lah. berlakunya konflik dan ketegangan di tempat kerja Kita, yeah, nak, kita, elakkan itu yang lah kita nak elakkan itu. Kita nak tu. elakkan. Jadi, kata-kata akhir -kata cikgu mengenai topik kita asas komunikasi di tempat kerja ni. Silakan cikgu. Okey okay lah. Kalau kita lihat tadi. saya yeah. Terima kasih Cik Lisa. Eh. Okay. Anak-anak murid dengar semua ya. Eh. Okey, jadi saya buat sedikit rumusan ya eh, semua ya anak murid ya. Eh? Mm, jangan lupa ambil nota. Ah, ha, catat tu. Ah, ha, okey. Kalau kita lihat hari ini saya ada menerangkan berkenaan dengan komunikasi. Ya. Dan juga cikgu koyum ada bahasa. Okey, komunikasi ni melibatkan dua benda yang berkenaan dengan pengirim dan juga penerima. Ya. Dalam juga dalam itu dia menyampaikan maklumat ataupun mesej uh -huh. yang perlu difahami kedua-duanya. Uh -huh. Seterusnya, dia melibatkan tiga jenis uh -huh. komunikasi. Lisan? Lisan. Betul cik Lisa? Eh betul cik Lisa? Ya yeah, ya yeah, Lisan, Wah. bukan Lisan. Yeah. Dan juga satu lagi, visual. Visual. Ya. Yeah. Tengok anak murid, <laughs> anak murid yang baru pun dah <laughs> boleh jadi yang kat luar pun saya harap yeah. macam itu jugalah. Ya, yeah, insya-Allah. Ah, Okey. Mm. Okey, seterusnya kita belajar berkaitan dengan bahasa, bahasa. tempat kerja. Okey, apa itu bahasa tempat kerja? Iaitu bahasa yang digunakan oleh sebuah organisasi ataupun syarikat tersebut Ada di bahasa eh okey seterusnya kita kena elakkan tiga perkara yang pertama sekali selanga. Selanga. kita kena elakkan dialek atau logat yeah. dialek atau logat yang ketiga jargon itu kita kena elakkan supaya komunikasi konflik tu tak ber tak berlaku, berlaku. dapat minimalkanlah okay. risiko ya, berlaku betul. konflik Minimakan. tu. Ya betul. Ya yang Aa. penting di tempat kerja kita nak mencapai satu tujuan di mana untuk menyelesaikan pekerjaan yeah. untuk menjadikan masing-masing diri yang lebih baik. Jadi komunikasi itu ya sangat-sangat penting. Suasana bekerja pun yeah. penting. Kalau ada ketegangan, lah. ha, lebih meriahnya. <laughs> yeah, kalau betul, ada betul, ketegangan, lah kalau seronok. ada salah faham, Aa. Aa. komunikasi tak jelas dah menimbulkan rasa tak seronok pula. Ah, yeah, ya. Ha, sedangkan pekerjaan ini kita suka tapi disebabkan suasana sekeliling, komunikasi dan sebagainya jadi tidak seronok nak bekerja itu pun hmm, dah menjadi betul. masalah baiklah saya ingin ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Amir Sama -sama. dan Cikgu Qayum serta rakan-rakan daripada SMK Datuk Panglima Perangkiri Perak bersama-sama dengan kita pada episod kali ini diharapkan yang menonton di rumah pun dapat input yang banyak daripada pelajaran kita pada hari ini kita jumpa lagi di episod yang akan datang jangan lupa kekal menjaga SOP kita masih belum menang melawan COVID-19 saya ucapkan terima kasih dan selamat jumpa lagi Assalamualaikum bye, bye. jom kita lambat adik-adik. Bye. Rakan-rakan di rumah. Bye. Saya sebagai guru yang mengajar berpendapat bahawa asas komunikasi ini adalah sangat penting kerana yang pertamanya dapat merangsang kemahiran komunikasi pelajar. Yang kedua, komunikasi berkesan secara tidak langsung dapat meningkatkan keyakinan diri pelajar. Dan juga yang ketiga, cikgu mengharapkan agar semua pelajar dapat menerap kemahiran komunikasi dalam diri masing-masing. Assalamualaikum warahmatullahi Antara tips yang ingin saya kongsi sebagai ibu apa bagi buat persediaan anak-anak menghadapi kelas PDPR Yang pertamanya, sediakan gadget yang sesuai untuk anak-anak sama ada handphone, tablet ataupun laptop serta dengan headphone bagi yang mampu untuk kesesuaian anak-anak masing-masing yang keduanya tempat yang sesuaian seperti dalam bilik tanpa sebarang gangguan daripada ada lagi yang lain. Yang ketiga, pastikan buku teks, buku latihan dan alat tulis telah disediakan sebelum kelas bermula. Pastikan anak-anak kita telah bersedia dari segi fizikal dan mental untuk kelas untuk kelas yang sebenar. Sekurang-kurangnya 15 minit sebelum kelas dimulakan. Dan akhir sekali, pastikan anak-anak kita telah sarapan, cukup rehat dan sedia dari segi semua aspek sebelum menghadapi kelas. Terima kasih. Dedek TV KPM